Berita terkini. Baru sahaja sebentar tadi, media official daripada Johor Southern Tigers telah mengumumkan bahawa Benjamin Mora akan meninggalkan kelab JDT. Di dalam ciapan tersebut berbunyi begini. Kelab bola sepak Johor Darul Takzim JDT mengucapkan terima kasih kepada Benjamin Mora atas hikmat baktinya. Benjamin Mora telah meminta untuk membenarkan beliau pulang ke Mexico bagi menyelesaikan urusan peribadi yang tidak dapat dielakkan. Oleh disebabkan itu, JDT telah menghormati permintaan tersebut dan akan membiarkan pintu sentiasa terbuka untuk beliau kembali pada masa akan datang. Benjamin merupakan jurulatih JDT yang paling berjaya dengan 4 kejuaraan Liga Super Malaysia, 4 Piala Sumbangsih, 1 Piala Malaysia dan membawa JDT ke pusingan kalah mati Liga Juara-Juara Asia tahun ini. Benjamin telah mengendalikan sebanyak 148 perlawanan sepanjang 2 kali tugasan sebagai jurulatih JDT sejak tahun 2017. Dalam 148 perlawanan, beliau berjaya memenangi 102 perlawanan. Terima kasih, Benjamin Mora. Anda akan selamanya menjadi sebahagian daripada keluarga JDT. Jumpa lagi. Itulah ciapan yang telah dikongsikan oleh Johor Southern Tigers dan itulah sebab kenapa Benjamin Mora meninggalkan JDT. Sebelum pengesahan mengenai pemergian Benjamin Mora ini, kita sudah mendengar pelbagai spekulasi yang mengaitkan individu tertentu sebagai pengendali baharu skuad Harimau Selatan. Paling hebat diperkatakan ketika ini adalah juara bertahan Liga Super 8 kali berturut-turut itu akan mendapat sentuhan jurulatih dari Argentina dan individu berkenaan dikatakan sudah berada di negara ini. Berikutan itu, beberapa nama seperti bekas pemain import JDT, Luciano Figueroa, turut terpalit dengan spekulasi panas sebagai jurulatih baharu skuad itu. Tidak cukup dengan itu, nama bekas pengendali skuad kebangsaan, Tan Cheng Ho juga tidak ketinggalan, dipetik di media sosial. Malah, terdapat juga dakwaan bahawa kabar angin mengenai Mora bakal meninggalkan JDT dikatakan tidak benar, dengan dia akan kekal bersama Harimau Selatan. Namun, kenyataan rasmi dari JDT telah dikeluarkan pada sebentar tadi, dan sudah pasti JDT akan mengumumkan pengganti Mora dalam masa yang akan datang. BH Sukan semalam melaporkan, ketiadaan Mora dalam 2 perlawanan terakhir Johor Darul Takzim sebelum ini telah mencetuskan tanda tanya dalam kalangan penyokong bola sepak tanah air. Segelintir warganet atau netizen mula membuat andaian bahawa tempat jurulatih dari Mexico itu akan diganti pengendali baharu. Ianya berlaku selepas muncul spekulasi di media sosial yang mendakwa salah sebuah pasukan Liga Malaysia sedang dalam proses menamatkan hikmat seorang jurulatih disebabkan masalah tertentu. Jadi, apa pandangan anda semua tentang pemergian Benjamin Mora ini? Seperti biasa, tinggalkan komen dan pendapat pribadi anda semua di bawah. Terima kasih.